Bolehkah sholat sunat qabliyah, ba'diyah, dua rakaat disekalikan, yakni qabliyah? Macam mana nak ba'diyah dengan qabliyah disekalikan? Qabliyah sebelum, ba'diyah setelah, asingkan. Kalaupun kedua-duanya hanya diperbolehkan, qabliyatul zuhri boleh dilakukan setelah sholat zuhur. Sebab kalau orang masuk masjid, didapati imam sudah sholat zuhur, dia belum sholat qabliyah, maka dia ikut dengan imam sholat zuhur. Selepas sholat imam salam, maka dia boleh sholat qabliyah dua rakaat dan dia boleh sholat ba'diyah dua rakaat. Qabliyah itu, sholat qabliyah boleh dilakukan selagi waktu zuhur masih ada. Tapi kena dilakukan qabliyah dengan ba'diyah dengan dua dua rakaat yang berasingan lah, qabliyah dua rakaat dan juga ba'diyah dua rakaat. Bila mana nak buat empat pun diperbolehkan, qabliyah empat dan ba'diyah pun juga empat atau dua.